Balik lagi. Tengok ke sini, karena tak tahu tengok ke sini ya. Thank you.
aku masing-masing. Tak apalah, awak boleh bercakap tapi nanti nanti tak keluarkan suara masa video tu. Video tu nanti letak muzik. Ni lukisan saya. Video tu nanti suara awak tak ada pun, nanti masukkan muzik je ni. Ya. Sekejap eh. Okey, boleh buat bawah dah sayang. Bawah dia rasa. Background bawah dia dah boleh dah tu. Ya. Tambah fokus balik. Kat sini. Tak, ni boleh letak yellow-yellow lagi, bagi terang sikit. Okey. Titik-titik kuning ya. Tuhan buat. Tengok sikit, tengok sikit. Bangga dua. Tengok sikit, tengok sikit. Kembang. Daun tu lah. Tak, dia buat. Ha, pandai dah. Itulah aku cakap. Dia boleh buat. Wah, nanti buat dekat nanti punya. Cuba tengok tu. Ha. Nanti punya sini. Ha, tu, tu. Nanti punya contoh. Ha, tu dia buat sendiri tau. Ha. See? Kembang hidup eh. Dia nanti cakap kalau usaha, insyaAllah boleh. Mami Syakir. Orang sebelah sana. Ma, dua-dua eh. Mami Syakir. Mami Syakir. Orang sebelah sana. Kalau dekat sebelah sini, korang belah sana. Ke macam tu je. Lepas tu Dedi Syak. Duduk, depan duduk. Dedi Syak. Dedi Syak. Grandma. Grandma. Orang sebelah sana kalau masuk belakang. Grandma. Grandpa. Grandpa macam bila? Duduk-duduk. Grandpa. Grandpa. Okay, runway macam mana? Runway. Okay, ke depan. Okay, ke depan ke belakang runway. Takut jatuh, tak jatuh eh? Let's go kan dulu ke? Kalau yang tak depan tu sebelah kanan, korang sebelah kiri dekat belakang. Okay. Masuk. Thank you.
apa? Nyanyi kuat-kuat. Grandpa. Nyanyi kuat tak apa, nyanyi kuat. Louder, louder. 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 Yang belakang berdiri je. Betul, tak apa, tak apa. Kita practice kan. Terima kasih.
laju, ha, laju. Thank you.
Tahu benda tu. Kalau benda tak ada, pilih
tak pernah lagi jari ke sini. Terpaksa puan. Terpaksa. Baru dia orang, baru dia orang tak ngantuk lah kan. Ah, boleh sayang, ambil tolong. Eh, jangan pijak sayang, jangan pijak. Okey, ambil, ambil buat masuk. Ini dah kering kan? Ayuh, aku boleh pun cantik. Cantik lah tu. Tak ada hijau. Tak boleh lah, kan? Norzana mana? Jadi sebaik. Aunty Norzana mana? Jom, jom. Siapa? Ini Aunty Norzana. Ah, si Ruzana. Ah, bawa masuk dia semua tak? Bawa tu pun apa? Ah. Ni apa namanya? Tak, yang tak ada nama tu yang budak tak datang. Ni cikgu. Cikgu lah, ni cikgu punya ada. Siapa tak ada nama ni? Yang tak ada nama yang untuk tak datang. Ah, yang tak datang, tak datang. Kenapa ambil? Ada yang punya. Mana dia? Suka sangatlah tu. Nampak main kata. Buat apa ni? Buka kelapa ke? Macam buka kelapa je orang tengok. Apa cerita tadi? Yellow, tapi pasok rush terus ambil yellow, tengok terus sama atas dia. Okay, buat merah dulu. Okay.
Okay.
1, 2, 3, tengok kamera. Okay. Okay, Tania. Okay, yang tak ada sini tu, nanti kita bagi panjang. Kamera siapa ni? Saya nak ke. Okay. Nama ada tak? Save that plastic, save that plastic. You kiss me.
Kenapa?